Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube channel Amar Hamdan Farm Channel. Jadi aktiviti hari ini sebab cuti sekolah tadi, Google Meet tak ada, PDPR tak ada. Jadi kita nak cuci kandang lembu lah. Okey, jom layan video ni sampai habis guys. Jom kita cuci. Korang boleh nampak kotor dia eh. Wish. Kotor. Sebelum tu kita korek dulu. Tarik-tarik tu. Ada sikit ni, kita cuci pakai enjin lah. Enjin dia minyak ada. Start enjin. Switch. Aku dah cuci kandang. Oh, kilat. Kilat. Ah, baru dia suka duduk. Ha, kalau tak, dia kalau taik, dia tak nak duduk. Macam kita lah. Tempat bersih, kita nak duduk. Tempat bersih, kita nak duduk.